betul ke ni kau suka Sarah? Ke kau suka Nadia? Sarah, Sarah. Asal kau dengan Nadia kau baik? Zack. Nadia. You buat apa dekat sini? I cari you lah. Cari I? You dapat tak surat yang I bagi you tu? Surat? Surat apa? Zack. Awak dekat sini? Ya. You actually kan surat yang I bagi you tu daripada kita orang dua orang. Dan hari ni kita berdua nak berjumpa awak dan nak bincang benda ni serta hari ni juga. Once and for all tau Zack. Jap. Ya Allah. Apa ni? Kau dah ingat ni game ke? No. Zack, kau lagi mana? Zack. Sabarlah Zack. Zack, you dengarlah dulu nak cakap apa ni. You tahu tak kenapa you kena pilih I? You ingat tak time sem 2 kan? You ada pilihkan group untuk I. You tahu tak waktu tu lah I fall in love with you. And time tu I dah tahu dah kita memang ada chemistry Zack. You kena pilih I. Excuse me, bagi aku cakap eh. Zack, you ingat tak dulu you pegang tangan I, you tarik I pergi kaunter pendaftaran tu. Sebenarnya kan, you adalah lelaki pertama yang pegang tangan I dengan niat yang baik tau. Nadia, Sarah. I'm really sorry, tapi I tak boleh buat pilihan. Apa akan jadi dengan friendship korang nanti? Zack, you kena pilih salah seorang daripada kita orang. You tak boleh gantung kita orang macam ni. You tahu tak, I tak boleh tidur malam fikir benda pasal benda ni. Jangan emosi boleh tak dekat sini. Sabar eh. Nadia, I'm so sorry.